Hodo di buka jasa satuan dah ban mome. Aji kami tingkang ansolik satu hantar, rasgo ansolik satu hantar, lengan ansolik satu hantar. Kami tingkang ansolik satu hantar. Amar tingkang ngomong sih di bidut biar gue mukho kajal aja lo. Amar tingkang bidut lupa ngomong dol. Eh bidut lupa ngomong dol. Kami aja kajal lo gak koi su. Eh kajal lo gak juga di. Kami roda kok kita orang. Mudah dia bisa isu je. Otis sih gue. Di apalagi kita hokon bidut lo azal luka bidut lo di luka suwi boleh sih. Eh luka suwi kini bondo kau boleh ibo. Raja bapak dia raja loh sih. Tapi kena kena apa bidut dia pernah naik. Eh kalau kita sokap biar kena bawaan pasai. Aku juga kini hoki mandi. Aku ada bimbang berapa sih leh. Dia terkena dia lu kena bikin semua kalau biar biar kena ini kalau pasai. Aku eh gua kini nolita kalau saji gua kini biar kini orang bijak mandi. Eh nolita kalau saji gua kini nama dia kini matto kalau matto. Hoki kalau bahaya sih kita terkena kini kami aja bosan doa bidut dia aku hoki apa kita. Raja bidut berapa orang kita kini kami ini aja bosan doa. Eh itu dia nukar nukar kajo cilua dekat naik. Tapi eh jika kita nolita kalau saja hoki mandi eh hoki mandi gua kini kami kalau tak kau eh nolun mungkin new perba era hamaran lagi boh. Amak era hamaran lagi jadi hamaran juga ni. Raja bidut upokta jawa jadi bidut upokta kau le bidut gohan kau lepas. Tapi sokai biasa kau kau okon matu raja kau nama. Amak jaga upokta se upokta kau le khas di kau le nama. Di kena kini raja kini bidut di bolai boh. Itu sport lah. Amak adi satu orang macam kita orang macam itu. Amak jika kini mukamandi. 20 kontra bidut pelan kau beli kau sil. Misalnya mukamandi. Iman tak bisa sama dengan dia. Apunah jadi, apun juga dynamic bukan mudah beli gay. Apun juga dynamic bukan awis ya. Tenda apun otis segera. Oh kamu rajak 20 jam tak bidut pelan pelan. Ohnya kah apun ini, apunah biar terasa segera kui. Apun bukan mudah kau nampak projek kau harus postor lah. Hai, aji koro di buka jasa satu hantar. Apa nama aji? Kami tingkah langsung satu hantar, rasgo langsung satu hantar, aru lengan satu hantar, satu hantar. Jodoh itu buka. Kauhan bidut cotton aru, onnya bidut juga nol. Poti baru kami tingkang bidut lupa hongmon kami kelak aja sih. Upain kau isu, kami kira dia hokiah dia bisa isu saja. Soka aja sobi sekunder niomia bidut juga nol kota kau isil. Kini aji potong dok kuno nol niomia bidut juga nol pola nai. Botawan homokro, bisa bidala mohabi dala. Satu dia kalau polikas oleh se. अरे बटवान उठकर काम ए उठकर काम और छत्तों साड़ी आकल है क्या नाम है एक बिटूट छत्तों का औजनों खंडुकी ने बोल कहाँ से आखुबी ने खंडुकी ने बोल कहाँ से अमिताभ अति ही क्या बिटूट छोवे जगह दुकान देवला भी डाबी जाने सो अरे नॉन डिला कहाँ उसे जो ने बिटूट और नियम है जगह दुकान Inclap! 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 Incl